Assalamualaikum dan salam sejahtera. Di dalam Konvensyen Barisan Nasional semalam, Presiden AMNO Ahmad Zaid Hamidi berkata dia reject atau tolak Malaysia baru dan dia nak kembalikan Malaysia original, the original Malaysia ataupun Malaysia lama. Ini kerana Malaysia baru ialah satu rekaan, a creation of Pakatan Harapan. Jadi dia tolak Malaysia baru kerana ini ialah idea Pakatan Harapan. Tapi betul ke semua idea Pakatan Harapan ni tak boleh dipakai? Semua perlu kita reject semata-mata kerana Pakatan Harapan yang mereka ataupun create perkara ini. Kalau uh, perkara melibatkan uh, GST ...ataupun penghapusan GST. Mungkin saya setuju kita perlu reject idea tu sebab... ...sekarang ni dalam keadaan rakyat tengah susah, kerajaan sudah tak ada duit. Oleh kerana bila tidak ada GST... ...kerajaan kehilangan sebanyak RM40-50 bilion. Dan uh, sekiranya GST masih ada... Maka duit ni boleh diperuntukkan untuk macam-macam subsidi dan bantuan untuk rakyat yang susah sekarang ni kita kena korek duit Petronas. Dan banyak mana sangat duit Petronas kita boleh korek untuk nak beri uh, bantuan ataupun grant dan sebagainya kepada rakyat. Akhirnya Petronas pun habis juga duit dia. So not everything lah idea pakatan ni kita reject. Ada yang kita reject, ada yang boleh guna. Kita ambil contoh pergerakan reformasi tahun 98. Semasa the reformasi movement atau uh, gerakan reformasi bermula dan bergiat, idea kita ialah Malaysia baru ni ialah Malaysia yang free of abuse of power, corruption wastage of taxpayers money. Bermaknanya kita nak hapuskan salah guna kuasa, rasuah dan pembaziran duit rakyat, pembaziran duit negara. Yang boleh diguna sekiranya tidak dibazir boleh diguna untuk macam-macam pembangunan, kesihatan, pendidikan dan sebagainya. It was estimated mengikut estimate pakar di dalam perkara ini sebanyak 200 bilion 200 bilion ringgit telah dibazir oleh kerajaan lama kerajaan di bawah kepimpinan Tun Dr Mahathir Mohamad 200 billion was squandered and wasted sekiranya salah guna kuasa pembaziran duit rakyat rasuah dihapuskan maka duit 200 bilion itu boleh diguna untuk kebaikan rakyat, kebaikan negara. So, Malaysia baru di mana kita tolak rasuah, salah guna, kuasa, pembaziran uh, duit rakyat, it's good. Boleh disokong. So, mungkin Zaid ni... Uh, dia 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 menggam, dia memberi gambaran yang semua di dalam Malaysia baru ni ataupun matlamat Malaysia baru ni tak pakai no ada yang boleh pakai ada yang tak boleh pakai dan kita kata kita nak ada kebebasan kebebasan ini kebebasan itu pemimpin AMNO pun kata kita perlu kebebasan kebebasan untuk bersuara ke, kebebasan pemikiran kebebasan uh, media kebebasan untuk tunjuk perasaan UMNO pun buat demonstrasi dan tunjuk perasaan bukan saja pembangkang dan kebebasan agama dan macam-macam lagi tapi kalau kita dalam, dalam Malaysia baru kalau kita memperjuangkan kebebasan maka banyak perkara yang kita tidak boleh sekat bukan saja berdemonstrasi bersuara kebebasan pemikiran dan sebagainya termasuk juga the freedom of choice kebebasan untuk memilih jadi sekira seorang tu nak jadi LGBT kita tidak boleh kata kalau mengikut Islam ini tidak boleh sebab banyak yang Islam mengharamkan tapi kita membenarkan kerajaan membenarkan Islam mengharamkan arak tapi boleh jual arak di Malaysia. Islam mengharamkan uh, judi tapi kasino dan uh, loteri lotri dan tempat berjudi slot machine merata di kawasan terpencil di Sabah pun banyak uh, slot machine dan sebagainya. So kita berkata kita kena berpandu kepada Islam. Ini tak boleh, itu tak boleh tapi cuma yang tak boleh nampaknya LGBT aja. Yang lain semua boleh Minum boleh Judi boleh Yang teruk sekali ialah interest Riba maknanya Kita boleh adakan kredit kad Kita boleh adakan pinjaman bank Untuk beli rumah Untuk beli kereta dan sebagainya Yang juga haram di dalam Islam jadi kita pick and choose, kita pilih bulu. Di dalam kita mengharamkan satu perkara, kita menghalalkan sepuluh perkara yang lain. So, tidak ikhlaslah bila kita kata kita nak ikut Islam. So, Malaysia baru ni is about freedom, freedom of choice, freedom of uh, speech, freedom of macam-macam. Bebas untuk buat apa saja awak suka. Kalau kita nak mengadakan negara Islam seperti di Afghanistan misalnya, dan semua pun kita kena haramkan Jangan kita haramkan satu perkara Kita menghalalkan lagi sepuluh Di mana Islam telah uh, dengan terang mengatakan Perkara ini tidak boleh dibenarkan dan haram So it's very confusing On the one hand kita kata we want uh, kebebasan On the other hand kita kata kita tak bebas untuk buat ini dan itu On the one hand kita kata kita nak menghapuskan rasuah Salah guna kuasa pembaziran duit rakyat dan sebagainya tapi kita kata kita tak mau Malaysia baru kita nak original Malaysia Malaysia lama so Message kita kepada rakyat kena clear. Jangan confusing. Kita tak boleh kata lain buat lain. Ah, ha, Maknanya kita we don't walk the talk. And this is the problem bila kita buat kenyataan tanpa kita berfikir betul-betul sebelum kita buat kenyataan. Now, okay, kita kata kita nak uh, Malaysia lama, tak mau Malaysia baru. Malaysia lama, contoh Malaysia lama atau Malaysia original ialah Malaysia di bawah Tun Dr. Mahathir Mohamad. Dan nampaknya UMNO mengikut era atau zaman Tun Dr. Mahathir Mohamad. Iaitu elak dari pertandingan parti. Dan kalau ada pertandingan parti pun, kita, maknanya, haramkan pertandingan untuk jawatan nombor 1 dan nombor 2. No contest for number no. 1 and number no. 2. Dan ada satu masa juga di mana satu pencalonan mendapat 10 undi, undi bonus, bonus vote. So, kalau kita dapat, misalan, kita boleh dapat uh, 100 pencalonan, maka kita sudah dapat 1,000 undi bermaknanya lawan kita tu uh, boleh tarik diri bagi kita menang tanpa tanding sebab dengan bonus vote sahaja kita sudah menang jawatan sebelum pengundian bermula we won even before the voting starts itu sistem amno lama yang uh, mungkin maksud zaid supaya tidak ada pertandingan untuk jawatan nombor 1 dan jawatan nombor 2 di dalam amno dan uh, kalau kita lihat pertandingan uh, ataupun uh, pemilihan pemilihan uh, atau pertandingan parti uh, di dalam DAP dan uh, PKR banyak orang lama yang dianggap as dinosaur ditumbangkan they lost dan pemimpin yang bermasalah dan juga pemimpin yang telah membuktikan mereka tidak mampu memimpin They have been rejected di dalam DAP dan juga di dalam PKR Banyak berlaku reformasi di dalam DAP dan PKR Orang yang boleh dianggap sebagai uh, merosakkan parti Detrimental to the party Ataupun negatif kepada parti Telah di reject oleh ahli di dalam pemilihan parti DAP pun sama, PKR pun sama Jadi kecoh ni DAP dengan PKR Kerana old guard ni di reject dan diganti dengan Young Turks So apabila Olga di reject dan ganti dengan Young Turks Maka DAP dan PKR ni mampu menjalani reformasi dalaman Internal reformation of the party DAP dan PKR Adakah akan berlaku? Tidak Kita tak tahu lagi We have to wait and see Dalam 2-3 tahun ni akan datang Adakah... DAP dan PKR ni menjalan, menjalani uh, reformasi uh, ataupun all business as usual same same thing as before. Time will tell dan kita akan tahu dalam satu masa mungkin setahun dua atau tiga tahun lagi ada ke pemilihan parti yang yang uh, membawa perubahan kepada pucuk pimpinan akan juga membawa perubahan kepada parti. AMNO elak dari mengadakan pemilihan pertandingan parti. Mereka nak kalau ini setahun setengah lagi atau enam bulan selepas pilihan raya ke-15, PRU-15, baru adakan pemilihan parti atau pertandingan dalam parti. AMNO juga takut ...sekira ada pemilihan parti... ...pertandingan di dalam parti... ...maka akan berlaku macam dalam DAP dan PKR... ...iaitu pemimpin dinosaur... ...pemimpin ketinggalan zaman... ...pemimpin yang negatif kepada parti... ...atau merosakkan parti... ...akan di-reject oleh... Uh, ...ahli parti. Dia worried. Pasal tu mereka tak mahu adakan pemilihan parti... ...atau pertandingan dalam parti... ...oleh kerana kemungkinan besar ahli akan tendang keluar akan reject semua pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin yang uh, merosakkan parti atau negatif kepada parti so that is why satu dari sebab uh, kerana mereka tak mahu adakan pertandingan parti so this is very selfish mereka nak pilihan raya umum PRU 15 diadakan serta-merta mereka kata ini kebaikan untuk kebaikan parti sekiranya mereka sekiranya pilihan raya 15 dilewatkan maka mungkin ini akan menjadi negatif kepada AMNO dan Barisan Nasional dalam masa AMNO dan Barisan Nasional ni kuat berpandu kepada pilihan raya negeri Melaka dan Johor dan beberapa pilihan raya kecil sebelum itu AMNO dan Barisan Nasional kuat maka Inilah masa untuk mengadakan pilihan raya umum ke-15 supaya AMNO dan Barisan Nasional dijamin boleh menang pilihan raya. Jadi fokus pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin ini dan Barisan Nasional juga ialah uh, untuk memenangi pilihan raya. Bagaimana tentang uh, kebaikan rakyat ada ke pilihan raya tergempa atau pilihan raya setemerta? Uh, akan menguntungkan rakyat dan bagaimana rakyat boleh untung mereka tak jelas perkara ini mereka perlu jelaskan how an election is going to help the rakyat is going to benefit the rakyat tak ada is going to benefit amno mengikut pemimpin amno kalau pilihan raya diadakan amno untung kita tak mau dengar amno untung atau barisan rakyat barisan uh, apa national untung kita nak dengar Bagaimana rakyat boleh untung How will the rakyat benefit How is it positive to the rakyat Ini dia orang tak cerita Dia kata tentang Pilihan raya dia adakan sekarang UMNO guarantee menang besar Dan ini akan menguntungkan UMNO So what if it menguntungkan UMNO Who cares Mungkin pemimpin UMNO They care tapi ramai ahli AMNO juga they don't care sebab walaupun mereka ahli AMNO mereka juga rakyat yang menghadapi kesusahan. So unless you boleh explain terang kepada ahli AMNO uh, yang uh, menghadapi masalah dan kesusahan. Bagaimana pilihan raya tergempa, pilihan raya sekarang boleh menguntungkan rakyat dari segi uh, pendapatan atau dari segi ekonomi? menguntungkan pucuk pimpinan AMNO is not good enough. Itu tidak faedah kepada rakyat walaupun uh, mereka ahli AMNO atau tak ahli AMNO dia tak menguntungkan. So this is the problem. Dia nak pilihan raya sebab menguntungkan AMNO, menguntungkan Barisan Nasional. Barisan Nasional and AMNO will benefit from an election. We want to know how the rakyat will benefit. That one they orang tak explain. So bagi rakyat yang bukan pemimpin UMNO uh, Satu pilihan raya tergempar Is uh, Tidak bererti Tidak ada makna And uh, sekiranya Mereka Rasalah Satu pemilihan Ataupun uh, PRU 15 ni uh, Bagus untuk negara Bagus untuk rakyat Untung kepada rakyat dan negara. Maka adakanlah pemilihan parti. Sebab pemilihan parti juga akan menguntungkan ahli parti. Dan pemilihan parti ini telah uh, dibukti di dalam DAP dan juga PKR, reformasi dalaman boleh berlaku. Yaitu ahli parti boleh reject pemimpin-pemimpin lama, pemimpin yang tidak berkesan, pemimpin yang sudah ketinggalan zaman, pemimpin yang cakap tapi tak buat apa dia cakap. Jadi pemilihan DAP dan PKR membuktikan yang pemimpin seperti ini boleh di reject, boleh ditendang dan diganti dengan pemilihannya apa pemimpin yang mungkin lebih berkesan dan lebih boleh buat kerja dan pemimpin yang ada wawasan bukan pemimpin yang otak dah beku. So, if Israeli really, untuk kepentingan rakyat, kepentingan negara. Jadi terlebih dahulu ada dulukan pemilihan AMNO dan kita ada pemimpin-pemimpin yang mungkin lebih berwawasan, lebih berkebolehan yang boleh buat kerja dan uh, dari situ kita ada pilihan raya umum PRU 15 supaya pemimpin negara juga boleh bertukar. Oleh kerana ini, sekiranya kita tidak ada uh, pemilihan parti iaitu pemilihan di dalam AMNO, maka pemimpin-pemimpin ataupun calon uh, dalam pilihan raya akan datang will be the same old dogs. Anjing lama. So you cannot teach an old dog new tricks. Anjing lama ni dia tidur je. Dia sekejap-sekejap dia menyalak tapi dia tak dia tak gigit pun, dia tak kerja apa pun. So having an old dog as a leader tidak menguntungkan negara. Jadi sekiranya dia betul lah seperti mereka kata iaitu Sekiranya pilihan raya umum PRU15 diadakan, AMNO akan menang besar, Barisan Nasional akan menang besar. Itu menakutkan kita. Oleh kerana sekiranya AMNO atau Barisan Nasional menang besar dengan pemimpin-pemimpin yang sedia ada yang akan dicalonkan sebagai calon dalam pilihan raya, that's bad news. We want new people. Di dalam pilihan raya Not all people Tapi sekiranya all people Orang yang semenjak zaman Mahathir lagi Dia orang dah jadi pemimpin UMNO Ada yang masa zaman katalah Hussein On pun Masih dalam UMNO Sebagai pemimpin UMNO Maka mereka ni lah akan jadi calon pilihan raya So we are getting a 30 year old a 40 year old punya punya calon Bukan dari segi umur, dari segi perkhidmatan Sudah berkhidmat 30-40 tahun Dan dia orang masih nak ni Pasal tu Perdana Menteri kita Kita sedia terima Perdana Menteri umur 90-an Negara lain Perdana Menteri umur 40-50 Orang lain pilih Perdana Menteri umur 40-50 Kita terima Perdana Menteri yang double umur tersebut Umur 90 Because kita ni tidak ada pembaruan, kita tidak ada reformasi dalaman. So yang penting ini, adakah pemilihan parti AMNO supaya pemimpin-pemimpin baru yang berwawasan, yang berkebolehan, yang boleh bekerja ambil alih di dalam AMNO dan orang ni lah yang akan jadi calon dalam pilihan raya. So ahli parlimen ke, adun ke dan menteri kabinet ataupun exco negeri will have fresh blood orang baru and this can only happen sekiranya amno adakan pemilihan parti dan orang lama ditukar dengan orang baru macam dalam katalah DAP dan PKR maka barulah boleh kita cerita Malaysia ni boleh ke depan Malaysia can move forward selagi we we use this old dog and the old dogs do not know new tricks maka malaysia ni akan jadi macamlah zaid amin di kata kita reject malaysia baru kita kembali ke malaysia lama malaysia original di mana zaman mahathir dulu malaysia original yang banyak rasuah banyak salah guna kuasa dan banyak membazir duit rakyat dan juga pemimpin-pemimpin tidak ada wawasan tidak ada kebolehan dan tak tahu apa nak buat untuk kebaikan negara dan rakyat. That is Malaysia original yang Zaid Hamidi nak kembalikan dan reject Malaysia baru iaitu Malaysia di mana ada reformasi. Assalamualaikum. Salam sejahtera.